Adik semua orang apa? Kita. Bang Hisham. Orang dah selepas kita. Ha? Orang apa? Gapo apa? Bang Hisham. Sebab Islam. Barisan bukan Islam. Barisan? Barisan tak Islam. Islam. Bang Hisham. Islam. Ha? Pak Islam. Barisan? Ni dah aku tengok kita. Islam. Ni dah aku kita. Kita tepek mana dah ni. Om tengok kita. Anda kata orang apa pula? Ha? Tadi kata orang apa? Kita orang Barisan. Barisan. Semua orang Barisan lah hari ni. Oh, ni orang apa? Kita Barisan. Barisan? Orang Barisan juga. Ya, buat video. Buat video. Main selamat lah. Buat video ni main selamat. Ni dah kau tengok kita. Tu dah kau pas orang. Mana? Dua orang ada. Oh. Lu perjati ada siapa? Lu perjati ada. Lu dah kau siapa? Ana pa bulak mau bata dekat pangling. Betul ke Barisan itu tak Islam? Ha? Barisan itu tak Islam, betul ke? Barisan Islam. Ya. Habis siapa yang kata Barisan itu tak Islam? Islam pun Barisan untuk apa? Dak min. Pa Jepun. Pa Jepun. Ada bulak tengah eh. Oh. Puasa dak wei? Puasa lah tu lah, tak boleh tipu. Hempa kau bagi ulang ni. Nak bagi kita. Kau nak bagi kita main super tu. Hempa kau pun ulang ni. Hempa tu untuk rampah. Mu orang basian tak boleh. Eh, kita rampah kita. Kita mu orang rampah mana boleh dapat tu. Hempa tu. Hempa tu rampah. Assalamualaikum. B.A. itu bukan B. Eh? Nak hempa tu kau jadi rampah? Oh. Dah kita ke BA. Oh, BA. Okey, okey. Tak dapat apa. Tak dapat hempa lah. Dah hijau. Ya.